Assalamualaikum kawan-kawan subscriber yang telah membantu PakTam selama ni untuk mencapai 1000 subscriber. Yeay! So terima kasih kepada you all semua kerana membantu PakTam untuk mencapaikan 1000 subscriber ni. So lama jugalah nak dapat nak capaikan 1000 ni. Okey, tapi yang 4000 jam tu belum dapat lagi. Masih lagi on the way, insyaAllah. So PakTam minta tolonglah subscriber semua view PakTam punya video dan bagi komen dekat bawah ni, komen yang membina dan semangat untuk membuat lagi konten-konten dan untuk menghiburkan semua lah. Sempena 1000 subscriber ni, PakTam ada nak buat special sikit lah, macam nak bagi penghargaan kepada you all. Apa dia special tu, PakTam nak buat unboxing satu barang ni. Barang merupakan kabinet helmet lah, helmet. Sebab PakTam nak letak helmet tu lebih kemas lagi. So kalau korang nak tahu bentuk dia macam mana, handsome ke tak handsome? Handsome kan, macam PakTam. Jom tengok. Korang tengah tengok PakTam ni dia barang yang PakTam dekat tadi. So PakTam pun tak pernah tengok apa dalam ni. Nanti kita buka. Jom buka. Okay, yang ni yang apa korang nampak ni cermin dia. So perlukan dia akan letak sini. Cermin dia patutlah berat ni. Cermin tebal cermin dia. So PakTam nak beritahu yang ni beli kat IKEA. Harga dia dalam 199, ada promotion. So PakTam terus grab lah. Harga dia agak murah lah kalau berbanding dengan sebelum ni. Dan ok, jom tengok. Kita ada dua cermin yang panjang, and then dia ada bagi cermin yang kecil ni. Cermin ni mungkin untuk pintu dia kot. Rasanya pintu dia kita buka. Dan ni lagi cermin dia, cermin yang panjang. So ni dia punya bingkai. Kita buka. Ni frame dia. Korang boleh nampak kot. Dia ada bagi satu dan bagi box. So PakTam akan tunjukkan box tu. Kita tengok apa dalam ni, tak tahu apa benda. Korang tengok apa? Okay, ni yang satu lagi box tu. So PakTam tak tahu apa benda dalam ni.
sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. A few moments later. Korang ada dekat sini? Oh, tengah tunggu PakTam nak buat. Nampak macam bijak lah tengok menu ni. Sebenarnya PakTam tak tahu nak buat. Atas nampak dia punya bangunan macam ni kan.
lebih kurang 70% dah siap lah. So lepas ni kita akan letak dia punya dia punya lantai dia sini, and then last sekali dia punya pintu nanti. Okay, check it out. FBI, open up! Ini okay, sekarang ni alhamdulillah dengan bantuan tu anak PakTam yang tengah ambil kamera tu, nama dia Aziz, handsome orangnya macam bapa. Oh my god! Wow! Okay, gurau-gurau je. Okay, dah siap dah semua, alhamdulillah. Dia memang design dia fancy lah.
Bah, Selesai kita. Ha? tak settle lagi. Semua handbag dah letak. Semua dah ada. Tu stiker. Oi. Okey. Sorry. Saya baik. Terima kasih. Sama-sama. Lupa pula. Okay, selesai lah ni Selesai lah. Okay, kawan-kawan semua nampak tak ni nombor berapa? Satu kan? Cuba tengok belakang dia ada berapa? 3-0. Ini sebenarnya 1,000 subscriber. So, PakTam mengucapkan terima kasih kepada semua subscriber yang telah subscribe channel PakTam, support channel PakTam. Terima kasih banyak-banyak. Jangan lupa like, share banyak-banyak supaya boleh menuju ke 1 juta. 1 juta. Oh, ni dia nombor 1. Okey, jangan lupa lepas ni saksikan PakTam punya next video, insyaAllah. Next video akan menyusul kemudian. Dan terima kasih supporter, subscriber. Terima kasih. Bye.